Lagi dong. Pul. Kenapa, Bay? Dari gue. Orba to pang. Joles ngayon. Purwan. Akales, asakales. Wala bro. Ina na magdinan dulan. Julis the grappler na. Hilang. Rumah sahun. Porto. Jadi pesantan lupa ganti lo. Jangan kayu dan kok. Alo puso ni muna. Ya. Balang dah ya, sakit lah sikit tu. Masih bon, masih skin bon. Lupus lagi nales. Biatan kan? Kamu tengok nemo apa sih kamu?
Rakaliap ka ba? Oh? Sige. Sige. Asa ka? Dan. Dan, paupin kita di Dan Bay, magtime lang. Paupin, manalo ko yung Lo. Ada cabin. Tro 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 cabin. Tan pagbula eh. Ero dia. Siyempre, sila si Mon eh. Nan! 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 Ulap! Lagi! Lagi dong. Loh. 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 Ay, may siway. Kalau mana, Pak?
daun di daw. Kita Andre. Tidak pun video ya, gak kuartar mana. Ini kebetulan itu. Sendiri mesin sip sendiri siswa itu. Jangan hilang cicik itu. Dah pun ada. Jadi kini dis. Kena. Ayo, selamat. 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 Ayo, selamat.